heran tak setiap kali aircon tersejuk je, mesti akan ada member yang sound suruh top up gas. Persoalannya, kenapa perlukan gas baru boleh sejuk? Ha, untuk pengetahuan semua, sistem aircon kereta memang memerlukan gas sebagai bahan penyejuk untuk melengkapkan proses penyejukan. Daripada bersifat dan berbentuk gas, kompresor akan hasilkan tekanan yang tinggi untuk merubah gas kepada cecair. Semasa di expansion valve, tekanan sistem dipaksa turun dan cecair bertukar semula menjadi gas. Dari sinilah hasil sejuk tu datang. Cooling coil pula menyejukkan hasil daripada angin yang datang daripada blower. Cara mengenal pasti kebocoran gas. Ha, memang betul salah satu sebab kereta tak sejuk adalah sebab kebocoran gas. Tapi, macam mana kita tahu masalah itu betul-betul terjadi? Untuk masalah gas bocor ni, kita boleh buat visual checking. Komponen yang mempunyai masalah bocor ni akan kelihatan basah berminyak dan berhabuk. Mana datangnya minyak dengan habuk ni? Ha, minyak kompresor keluar sekali bersama-sama dengan gas di tempat bocor tadi. Jangan tak tahu, minyak kompresor ni bukan duduk dalam kompresor je, tapi dia berpusing-pusing sekali bersama-sama dengan gas. Habuk tu pula bila terkena dekat kawasan bocor berminyak, memang melekatlah dekat situ. Masalah kebocoran gas ni takkan selesai dengan hanya top up gas. Hari ni top up, esok dah habis semua keluar gas. Takkan rugi macam tu. Sebelum top up, korang check dan confirmkan dulu dekat mana gas tu bocor dan keluar. Lepas tu, korang gantilah komponen yang ada masalah bocor tu tadi. Lepas tu, barulah korang boleh top up gas korang. Minyak kompresor pun akan turut berkurang sebab dah keluar sekali dekat tempat bocor tadi tu. Kompresor aircon ni kalau bekerja dengan kurang minyak, korang kena bersiap sedialah dengan masalah kompresor pula lepas ni. Jadi, seelok-eloknya buat servis tukar minyak kompresor sekali jalan sebelum masukkan gas. Garanti puas hati, garanti sejuk nak mati.